Yang saya handle ni adalah isteri kedua arwah tersebut. So bila saya dapat dokumen, dia ada scan satu borang F. Borang F ni adalah borang untuk lantikan pentadbir. Okay, selamatnya rumah ni adalah bila dia dah buat lantikan pentadbir. Kalau siapa yang tak tahu, kalau kita nak jual rumah pusaka, benda pertama yang kena buat adalah lantikan pentadbir. Kemudian kita lalu proses perintah jualan. Rumah ni, isu dia adalah geran original dia tu memang dah hilang. So masa saya handle kes jual rumah pusaka, dalam borang pentadbir tu ada lagi 2 waris. Saya ingatkan 2 waris ni adalah 2 orang anak dia lah, lelaki perempuan. Bila kita cek balik, rupa-rupanya seorang anak bini pertama, seorang lagi adalah anak bini kedua. So macam mana kita orang buat? Kita orang kena pergi cari balik waris yang bini pertama ni, sebab yang nak jual datang kat saya ni adalah bini kedua. So kita kena pergi jumpa bini pertama punya anak untuk kita dapatkan tanda tangan dia. Kita dapat info daripada lawyer yang anak bini pertama ni dia duduk dekat Melaka. So apa kita orang buat? Kita orang bawa dokumen daripada pejabat lawyer. Kita pergi office Pesuruhjaya Sumpah dekat Melaka untuk dapatkan tanda tangan anak bini pertama. Challenging kes ni sebab owner yang contact saya tu dia memang dah berumur. Dia tinggal pun dekat area KL. Rumah yang dekat Negeri Sembilan tu memang dia tak datang tengok dah. Pas arwah dah meninggal. Dan owner ni tak ada transport. Dia nak pergi mana-mana pun memang tak ada kereta. So apa kita buat? Kita datang ke rumah owner, kita ambil dia and then kita bawa pergi ke office Pesuruhjaya Sumpah untuk sign di depan peguam dekat Pesuruhjaya Sumpah tu lah. Itulah journey saya, macam mana saya bantu settlekan proses jual rumah busuk pusaka dekat Sikamat Negeri Sembilan ni. Proses jual beli ni ambil masa lebih kurang dalam 2 tahun juga. Pertama sekali adalah geran dia dah hilang. Yang kedua, dia buat pentadbir tapi tak ada perintah jualan. So kita kena buat perintah jualan and then kita kena buat carian geran hilang. Kena buat report polis pula.